Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Jadi hari ini kita nak sambung part 2 kita berkenaan apps KLSE. Bagaimana cara untuk kita kira sesuatu saham yang ingin kita beli dengan modal yang kita ada. Jadi, untuk kita beli dan jual ataupun buy and sell sesuatu saham bukan dekat apps KLSE screener ni. Tapi anda kena buka akaun CDS. Okay, kat mana buka akaun CDS, anda boleh rujuk video-video kita lepas, kita dah terangkan. Jadi, jom kita sama-sama tengok. Tak biar kat sini. Jadi kepada belum login lagi pada Gmail anda, anda boleh login di sini lah. Okey. Jadi pergi ke market. Ini contoh dulu kita tengok contoh. Itu bukan nak screen counter. Contoh dia. So pergi dekat top active. So video yang lepas saya dah tunjukkan apa maksud top active ni. So anda boleh rujuk balik eh. Jadi kat sini kita nak tengok okey, Maseng. Maseng ni masa bulan 5 kot. Ha, saya beli pada harga pasien ni. Klik kat Maseng. Klik kat Maseng. Jadi Maseng, syarikat Maseng. Nombor ni adalah nombor syarikat ni lah. Kalau anda type Maseng tak jumpa, anda type nombor ni. So S ni adalah, saham ni adalah syariah. So dia dalam kategori property. So ni pun video lepas saya dah terangkan sedikit apa hal perlu ni eh. So kita pergi pada, terus pada technical chart. Kita pergi pada chart. Inilah chart dia. Okay, chart Maseng. Okay, ni chart Maseng. Okay, apa yang dapat kita belajar? Okay, 91 sen setengah ni adalah harga yang ditutup pada hari Jumaat. Jadi anda perlu tahu trade bermula pada hari Senin sehingga hari Jumaat. Okay, daripada pukul 9 hingga pukul 5 petang saja untuk Bursa Malaysia. Jadi dia tutup pada hari Jumaat pukul 5, 5 petang hari Jumaat 91 sen setengah. Jadi hari tu saya beli Maseng ni pada harga 4 sen. Kat sini, area sini saya beli 4 sen. Okay. Jadi kita ambil contoh macam mana cara kita nak kira suatu saham tu. Jadi satu lot bersama dengan 100 unit. Jadi anda layak beli satu saham ni bernilai dengan satu lot. Okay. So macam mana nak kira dia? Kita pergi pada calculator. Okay. Siapkan calculator. Okay, calculator. Jadi satu lot bersama 100 unit. Jadi 0.915 anda darab dengan 100 unit. So bersama dengan 91 sen setengah. Jadi dengan 91 sen setengah okay, ringgit Malaysia, 91 ringgit setengah, anda dah layak membeli saham Maseng. Okay, sebenarnya saham ni bukan untuk orang kaya. Untuk siapa sahaja yang nak, yang bersungguh-sungguh nak. So anda akan layak. Kalau anda letak dalam masa anda tak boleh dan sebagainya, anda tak dapat belajar sesuatu lah. Jadi Malaysia boleh kan. Okay. Jadi dengan 91 sen setengah anda dah layak. Okay. Tengok kalau saya beli pada harga 44 sen tak silap saya. Dekat area sini. Okay. 44 sen nampak ni. Sini ada 44 sen. Jadi hanya dengan RM44. Sebab kita beli dengan 100 unit. Okay. Jadi kita misalnya anda ada modal RM500. Okey, RM500. Okey, anda nak beli saham Maseng ni. Jadi berapa unit yang anda layak? Kita kena kira unit dulu. Okey, kira unit. So RM500 modal anda bahagi dengan 0.915. Jadi 546 unit point something lah. Jadi anda layak dah beli saham Maseng ni 546 unit.
macam tu cara kiranya. Contoh anda ada RM1,000. So RM1,000 anda bahagi dengan unit, satu unit yang ada 0.915. So anda layak membeli 1,092 unit dengan nilai RM1,000 modal anda tadi. Okay. Jadi kita nak misalnya, okay, misalnya anda beli pada harga sinilah. Okay, 60 sen kat sini. Kita tandakan dulu. Jadi sini 60 sen, 60 sen. Harga sinilah. 60 sen. Daripada harga 60 sen. Jadi caranya beli pada harga yang rendah atau yang murah dan jual pada harga yang tinggi atau harga yang mahal. Jadi misalnya anda jual di sini. Okey. Jadi pada 20 kat sini pada hari pada tarikh sini anda beli 24 Julai dan anda jual pada 6 Ogos. Lebih kurang dalam seminggu, seminggu lebih lah. Seminggu dua. Okey, kat sini anda beli. Kita tandakan dulu anda beli. Beli. Anda beli pada harga kat sini. Kat sini anda beli. Okey, anda beli. Jadi, jual pada harga tinggi. Right. Kat sini anda jual. Kita ambil kalkulator balik. Okey, misalnya anda tadi ada modal RM1,000. Anda nak beli pada harga 60 sen. Bahagikan je. 0.6. Okay. Jadi anda beli 1,666 unit. Ni unit anda. Jadi anda nak jual pada harga 90 sen. Jadi sini 90 sen. Okay. Nampak 90 sen kat sini harga. Okay. 90 sen. Jadi anda darabkan terus unit yang anda ada. Jumlah unit dengan nilai RM1,000 anda tadi. Darabkan dengan 0.90. Jadi anda dah untuk 500. Memudahkan dengan 1000, anda dapat 1500. Okay, itulah kan lah 1000. Anda untung 500. Okay, ini adalah untung kasar. Sebab apa saya cakap macam tu? Kita kena tahu juga ada brokerage fee, iaitu broker fee. Okay. Kalau paling murah pun sekali buy and sell transaksi lebih kurang dalam RM20 lebih sebelum di samping. So anda ada lebih kurang untuk RM480. Ha. Kalau ditolak dengan brokerage. Tapi kita tengok kat sini. Untuk kasar anda RM500. Siapa nak bagi RM500? Okay. Ha, makin tinggi modal anda letak, maka makin tinggi juga pulangannya. Ke apa konsepnya? High risk, high return. Okay. Ha, misalnya tadi anda macam anda ada RM20,000. Anda ada RM20,000. Okay, bahagi dengan kat sini 60 sen tadi. Okay, contoh tadi. 60 sen. Jadi anda ada 33,000 unit. 33,333 okay, unit anda. Jadi anda jual pada harga 90 sen tadi. 90 sen. Jadi dengan modal RM20,000, anda dapat RM10,000. Jadi anda dah biarkan sebanyak RM10. So anda dah profit RM10,000. Jadi modal anda RM20,000. Kan? So RM10,000 anda dah untung. Itu dalam seminggu dua. Itu kalau modal anda besar. Okay, misal anda cakap saya ada RM500 je lah. Okay, RM500. Okay, RM500 sama juga konsep dia. Bahagikan berapa unit tu yang anda nak beli. Satu unit. 0.6. Jadi 833 unit. Okay, bersamaan dengan berapa lot? 8 lot. Okay, macam 8 lot. Jadi satu lot bersamaan 100 unit. So bahagi dengan 100. So bersamaan 8 lot. Okay. Okay, balik pada tadi 500 modal anda bahagi dengan 60 sen. Anda nak beli pada harga 60 sen dengan modal 500 dibahagikan. So anda dapat 833 unit. Jadi anda nak jual pada harga 90 sen ni. Jadi darab 0.9. Jadi anda dah untung 750. Jadi berapa profit anda?
tadi 500, so dah jadi 750, so 250. Jadi tolak galah dengan nilai kemudahan tadi. So 250. Okay. Jadi ini cara untuk kita kira sesuatu saham. Okay. Misalnya ada tak harga saya murah daripada harga 90 sen ni? Ada tak? Ada. Okay. Dalam kiraan 3, 2, 1. Tekan button subscribe sekarang. Subscribe, subscribe. Okay, continue. Kita tunjuk tanda. Salah satunya. Okay, Visola. Okay, Visola. Visola. Harga saham dia baru 5 sen. Okay, harga saham dia baru 5 sen. Okay, contohlah. Misalnya. Okay, anda beli pada harga 4 sen. Dan anda jual pada harga 55 sen. Okay, tengok baik-baik. Sini anda beli. Okay. Sini anda beli pada harga 4 sen dan warna putih ni. Dan anda jual pada harga 55 sen. Jual. Sini cuba anda jual. Okay. Jadi anda beli di area sini. Tunjukkan kat sini lah. Okay. Ni. Kita jual di sini. Okay. Jadi anda beli pada harga 4 sen. Kita ambil kalkulator. Okay. Anda ada RM500 misalnya. Jadi bahagikan dengan berapa unit, satu unit tadi yang anda dah beli. Dibahagi dengan 0.04. So anda ada 12,500. So bersamaan dengan 12 lot. Macam mana boleh tahu 12 lot? Bahagikan dengan satu lot bersamaan 1 unit. So bahagikan satu. Okay, 125 lot. Ha, maafkan saya. 125 lot. So tadi anda ada 500. Okay, anda darab. And anda bagi. 500 bahagi 0.04. 500 bahagi 0.04. So 12,500. 12,500. Jadi anda jual pada harga 55 sen. Harap 0.055. So anda dah untung sebanyak 187. Kan? Itulah sama dengan modal anda. So RM187.50. So berapa hari? 11 November anda beli, anda jual pada 16 November. Okay, 11. Itu kurang seminggu. Okay, siapa nak bagi? So makin besar modal anda letak, makin besar juga pulangannya. Okay. Misalnya anda ada RM1,000. Okay, RM1,000 sama dengan RM1,000 bahagi dengan 0.04. Okay. Dapat 25,000 unit. Jadi anda darabkan dengan anda nak jual. 0.5. So anda dah untung sebanyak RM375. Nampak? Jadi 187 dengan modal 500. Kan? Sekarang anda untung RM375. Tadi modal anda 1,000 kan? 375. So macam tu cara untuk kita kira satu saham yang ingin kita beli.